Baik, hari ini kita nak tengok petua sinus, okay, sine. Biasa kita akan jumpa satu segitiga yang macam ni, di mana dia tulis bucu-bucu dia lah dengan huruf besar. Okay. Jadi sekarang perkara paling penting yang kita nak buat ialah kenal pasti dia punya sisi. Okay. Katakan sisi A, dia mesti menghadap kepada sudut A. Okay. Sisi B mesti menghadap sudut B. Dan sisi C mesti menghadap sisi bucu C. Okay. Dan bila kita tulis panjang sisi, kita sentiasa gunakan huruf kecil. Maka dapatlah persamaan yang macam ni diberikan. Okay. Mari kita tengok contoh yang pertama. Contoh yang pertama. Di sini kita nak tengok mana ialah pasangannya. Okay. Mana ialah pasangannya. Contoh, sudut 48 darjah ni, pasangan dia di mana? X. Ya, pasangan dia ialah X. Okay, manakala 80 darjah ni, mana pasangan dia? Mana pasangan dia? PR. PR kan? Okay, iaitu 14.3. Okay, so nampak tak pasangan dia? Okay. Dia boleh labelkan dengan color yang sama. Jadi bila kita nak kira, sebenarnya tak susah. Kita kena pasti dulu unknown kita. Unknown kita ialah X, iaitu panjang sisi. Dan pasangan dia kita letak bawah dia. Tulis sin sebab dia sudut. So sin 48 darjah. Okay. Sebelah sini pula kita lukis lagi, tulis lagi satu pasangan. Okay. Atas ialah panjang, bawah ialah sudut. So atas tulis apa? Yang ni atas tulis apa? Siapa-siapa? Cepat. 14.3. Ya, atas tulis 14.3. Bawah tulis. Tulis apa? 80. Yes, sin 80 darjah. Okay, so akhir sekali sekarang kita nak cari X. Okay, bila kita nak cari X, kita akan pindahkan yang ini sebab dia hasil bahagi. Kita pindahkan belakang jadi hasil darab. Okey. Maka kita akan ada 14.3 bahagi sin 48. Sorry. Sin 80. Darab dengan sin 48. Baik. Semua orang tolong tuliskan jawapan dalam chat room. Berapa kamu dapat? Tekan calculator please. Okay. 8 orang yang betul tekan calculator betul juga bagi star dulu eh. Aina betul. Harry betul. Ainin betul. Iheng betul. Ramadan betul. Fadila betul. Azwaliza betul. Orang last. Ilya betul. Okay. Lain. Cukup sema eh. Tapi tak dapat star sebab dah terlambat. Usaid betul. Ridwan betul. Yuyen betul. Jasmine. Xiaoen betul. Alif. Haikal betul. Singi. Alice betul. Pongen pun betul. Okay. So. Jawapan dia ialah 10.791. Okay. Ataupun 79 sahaja pun boleh. Okay, Raja pun betul. Dan X ialah panjang sisi. Bila panjang sisi, unit dia ialah cm. Okay, ialah cm. Okay, dalam contoh ini, sama juga kita kena cari pasangan dia. Boleh tak siapa-siapa bagi tahu cikgu pasangan dia kat mana? Contohnya, pasangan X ni, sudut X ni, pasangan dia siapa? Mana pasangan dia? XY, iaitu 7.05. Okey, so sekarang mana pasangan 55.5 darjah ni? 6.2 cm. Ya, 6.2 cm. Okey, sebab mereka bertentangan kan.
Jadi sekarang kita nak tulis dia punya jawab jalan kerja yang pertama. Nampak tak X di sini? Kita tulis X tetapi X ialah sudut. X kalau sudut kita kena tulis apa? Ini tak lengkap ni. X kalau sudut kita kena tulis apa? Here. Betul Ramadan. Okey, kita kena tulis sin. Dan pasangan dia kita tulis kat bawah. Siapa pasangan dia? Tadi X pasangan dia ialah 7.05. Okey, so sekarang kanan atas kena tulis apa? Ya Ramadan, sin 5.5 darjah. Tengok, atas kalau sin sudut, jadi kanan ni pun kena sin sudut. Okey, jadi bawah kena tengah tunggu tulis 6.2 sahaja iaitu pasangan dia. Okey. Baik. So sekarang langkah seterusnya sin X akan sama dengan contoh A. Bahagian bawah ni kita bawa ke sini jadi hasil darab. Maka kita tulis sin 55.5 darjah bahagi dengan 6.2 darab dengan darab dengan 7.05. Jadi sin X adalah berapa? Okey, bagi cikgu jawapan dalam empat tempat perpuluhan. Okey, empat tempat perpuluhan. Semua orang? Empat orang yang pertama cikgu bagi jawab, bagi lapan orang pertama cikgu bagi star eh. Okey, so kita tengok siapa dapat dengan betul. Ainah orang pertama, Iheng orang kedua, Darren salah, tap semula eh. Ridwan betul, Yuyen betul, Xiao En salah, Hong En betul, Alif Haikal betul, Farah salah, Desmond betul, Tashwina betul. Okey, dah 8 orang. Okey. Yang lain kita semak eh. Khairi betul, Ilya betul, Singwi betul, Azwaliza betul, Ramadan betul, Fadila betul, Miftahul betul, Usaid betul, Raja salah, Alis betul, Husna empat tempat perpuluhan eh. Ainin betul, Ishan betul, Xiao En salah, Farah dah betul. Okey, dah. Baik. So jawapan dia ialah 0.971. Okey, yang salah boleh tap semula eh, calculator dapatkan jawapan yang betul. Okey, selepas kita tekan calculator dapat nilai yang ini. Sekarang kita tekan calculator lagi untuk dapatkan nilai X. Okey, yang paling penting ialah dapatkan nilai X. Jadi apa kita buat? Kita tekan shift sign. Okey. Kita tekan shift sign. Kalau calculator tekan shift eh. Shift sign 0.9371. 0.9371. Okey, berapa dapat untuk sudutnya yang sebenar? Okey. Berapa sudutnya? Okey, so kita dapat 8 orang eh, sama juga eh. Singgi dapat betul, Desmond betul, Hong En betul, Iheng betul, Azwaliza betul, Ramadan betul, Fadila betul, dengan Miftahul betul. Okey, yang lain kita cek jawapan eh. Husna betul, Ainin betul, Ishan betul. Ishan kenapa tak jawapan untuk semua orang? Okey, Xiao En betul. Alice betul, Aina betul, Ridwan betul, Kerry betul, Alif Haikal betul, Yuyen betul, Darren betul, Ilya betul, Tashfina betul, Farah dengan Usaid betul, Raja betul, Amir betul, Aidil betul, Amir pun betul. Okey, tanya. So jawapan dia ialah
69.57. 69.57 dan sudut mesti dalam bentuk darjah. Okay, mari kita tengok contoh yang kedua. Raja di bawah menunjukkan kedudukan rumah Kristina, rumah Ron dan sebuah post office. Okey, rumah Kristina ni cikgu kita labelkan dia sebagai Q eh. Post office kita boleh labelkan dia sebagai P dan rumah Ron kita boleh labelkan dia sebagai R. Okey, sekarang kita nak hitung bearing pejabat pos dari rumah Kristina. So, senang cerita dia dari bearing P dari Q. Okey, yang penting ialah dari Q. Dari Q. Apabila soalan kata dari Q, terus kita pada Q, kita buat palang. Itu langkah pertama. Okey, langkah pertama. Lepas tu kita sambungkan dua huruf yang disebut oleh soalan P dengan Q. Okey, sambungkan. Lepas tu langkah ketiga, kita pusing daripada utara ni. Pusing ikut arah jam sampai kena pada garisan sambungan. Okay, so di sinilah sudut yang kita nak cari dan ini dipanggil sebagai bearing. Okay, dipanggil sebagai bearing. Jadi sekarang, okay, kita tengok pasangan-pasangan dia. 98 darjah ni pasangan dia kat mana? 98 darjah ni pasangan mana? QR2SKM. 12 km. Betul. Okey, so 9.4 km ni pasangan dia siapa? Q. Sudut Q, betul. Okey. Jadi sekarang kita dah ada dua pasangan, ini dengan ini dan ini dengan ini. Apa yang kita tak ada sekarang? Nilai apa yang kita nak cari? Yang kita dapat cari. Nilai Q kan? Okey. So atas kita patut tulis apa? Apa Q? Q ialah Q. Ya, sin Q. Kena guna huruf besar eh. Sebab Q ialah sudut. Bawah sin Q ni kita tulis berapa? Bawah Q ni kita tulis berapa? Ya, Ramadan betul. 9.4. Okay, sebab mereka adalah sepasang. Sebelah kanan sini kita tulis apa dekat atas? Dekat atas kita tulis apa? Okey, betul Alice. Sin 98 darjah dan bawah kita tulis 12. Sebab itu ialah pasangan dia. Maka di sini sin Q ialah berapa? Guna contoh yang tadi, macam mana nak kira nilai ni? Okey. Apakah nilai dia? Okey, jadi 8 orang yang pertama dapat jawab, cikgu bagi star eh. Sekali lagi, Yuyen betul, Darren betul, Khairi betul, Ridwan betul, Ainin betul, Desmond betul, Xiaoen betul, Alif betul. Okey, yang lain cemak jawapan. Alia betul, Singgi betul, Miftahul betul, Husna betul, Fadila betul, Aina betul. Alis salah eh. Ramadan betul, Iheng betul, Farah betul, Kong En Tashvina betul, Azbaliza betul, Usaid betul. Raja belum lagi yang tu. Alis salah, Ishan betul, Aidil betul, Amir pun betul. Okay. Jawapan dia 0.7757. Jadi macam mana nak cari Q ni? Macam mana nak cari nilai Q? Apa cara dia? Shift sign. Jawapan akan dapat Q. So yang ni simple sangat. Tak payah style lah. 50.87 darjah. Okay.
Tapi tengok 50.87 darjah ni berada di tempat Q ni. Yang kita nak ialah yang warna hijau ni. Macam mana kita nak cari sudut warna hijau tu? Okey. Macam mana kita nak cari sudut warna? Ya. 90 darjah kena tolak dengan 50.87 darjah. So kita akan dapat 39.13 darjah. Okey, sekali lagi soalan nak bearing. Ingat lagi tak macam mana kita nak tulis bearing? Apa syarat untuk tulis bearing? Ingat lagi tak? Adakah kita nak tulis 39.13 darjah? Ya, Aina, betul. Kita kena tulis kosong di depan. Kalau dia bukan dalam bentuk ratus, kita kena letak kosong dekat depan. Okey? Sebab bearing mesti 3 digit sebelum titik perpuluhan. Okey? So, inilah bearingnya. Dah siap. Okey, jadi sekarang kita sudah ada sudut untuk Q, iaitu 50.87 darjah dekat sini . Okey. Jadi kita boleh tunjukkan dekat sini dulu dan yang lain kita boleh padamkan dulu. Okey, kita boleh padamkan dulu. Baik. So sekarang kita tengok soalan yang kedua. Soalan kedua kata bearing pejabat pos dari rumah Ron. Okey. Jadi dari pejabat pos maksudnya P dari rumah Ron. Okey. So iaitu P dari R. Okey, kalau dari R, langkah pertama tetap sama. Kita lukis anak panah menunjukkan ke atas. Okey, kita boleh ambil anak panah ni, kita letak sini. Tengok. Okey, ini langkah pertama dia. Langkah keduanya kita lukiskan garisan dia. Garisan yang sambungkan P dengan R. Okey, garisan yang sambungkan P dengan R dekat sini. Okey. Lepas tu kita akan pusing ikut arah jam sampai sentuh pada garisan. So inilah sudut yang kita nak cari. Okey, kalau nak cari bearing. Cari bearing. Okey. Baik. So yang berkaitan ialah sudut R ni. Okey, sudut R ni. Macam mana kita nak cari sudut R ni? Kalau kita dah ada sudut 50.87 darjah ni, macam mana kita nak cari sudut R ni? Ada cadangan tak? Kita dah tahu sini 50.87, kita dah tahu sini 98. Macam mana nak cari sudut R? 180 tolakkan. Ya, kan dia segi tiga. So kita ambil 180 sudut R . Sudut R ialah 180 tolak dengan 50.87 tolak dengan 98 je. Okay, so berapa kita dapat? Berapa kita dapat? Okay, kita akan dapat 31.13 darjah. Ini untuk sudut R dekat sini je. Okay, 31.13. Macam mana dengan bearing tu? Macam mana dengan bearing? Macam mana nak cari bearing dia? Okey, so sekarang kita dah ada sudut sini yang kecil ni. Okey, sekarang kita tinggal cari sini sahaja. Sini berapa darjah? Sini daripada U pusing sampai ke sini. Berapa darjah ni? Berapa darjah ni? 270 darjah kan? Okey, so 270 darjah tambah lagi dengan 31.13 darjah. Maka kita dapat berapa? Kita dapat 301.13 darjah. Okey, untuk bearing. Perlu tak kita tambah kosong dekat depan ni? Siapa rasa perlu tulis P? Siapa rasa tak perlu tulis X? Siapa rasa perlu tambah kosong dekat sini? Tulis P. Siapa rasa tak perlu tulis X?
Okey, dah tiga angka, betul. Dah tiga angka dah tak payah tambah kosong. Okey, tak perlu. Okey. So macam ni je lah jawapan dia untuk bearing. Okey. Baik, sekarang kita nak cari jarak rumah Kristina ke pejabat pos. Rumah Kristina dekat sini. Dekat Q ke pejabat pos dekat sini. Kita boleh panggil dia R kecil. Okey, kita lukis semula eh. Yang ni kita boleh panggil dia R kecil. Ini ialah Q, ini ialah P, ini ialah R. Okey, apa lagi nilai-nilai yang kita dah ada? Selain daripada R kecil. Apa nilai-nilai yang kita ada, dah ada? Boleh rujuk balik gambar Raja. Apa nilai yang kita ada? 31.13. Ni kat sini eh. 31.13. Lagi? Apa lagi yang kita ada? Apa lagi yang kita ada? Okay, kita sebenarnya ada yang ni eh. 98 darjah. Kita ada 12. Kita ada 9.4. Kita ada 50.87 darjah. Okey, 50.87 darjah. Okey. Untuk yang ni eh, cikgu ada satu trik untuk kamu. Okey. Kamu buat je petak. Okey, buat je petak dan petak ni atas tulis PQR. Okey, atas tulis PQR. Sini kita tulis L. L untuk panjang eh. L untuk panjang, length. Dan bawah ni untuk sudut. Okey, sudut. Kita guna theta lah. Okey. Kita ada tak panjang untuk P? P punya panjang berapa? Cuba bagi tahu cikgu. P punya panjang berapa? P dekat sini kan? Panjang dia berapa? P punya panjang ialah yang depan dia eh. Yang depan dia sini. Okey, berapa? 12. Okey, berapa sudut untuk P yang kita ada? Berapa sudut P yang kita ada? Ya, 98 darjah. Okey, berapa panjang Q yang kita ada? Ada tak kita ada panjang Q? Ada tak panjang Q? Ya, betul Ridwan. 9.4. Berapa sudut Q pula? Berapa sudut Q? Ya, 50.87. Kita ada tak panjang R? Panjang R berapa? Panjang R ialah berapa? Ya, panjang R kita tak tahu tapi kita tandakan dengan huruf R kecil. Berapa sudut R? Berapakah sudut R? Ya, betul Alice. 31.13 darjah. Okey, so sekarang trik eh untuk nak guna jadual ini senang sahaja. Kita kena cari dua pasangan. Okey, ini mesti pasangan yang kita nak sebab kita nak cari R. Okey, lagi satu pasangan kita boleh ambil pasangan P, kita boleh ambil pasangan Q, tak ada masalah. Okey, biasa saya ambil yang ni lah. Okey, sebab nilai dia adalah nilai yang diberi oleh soalan. 98 dengan 12. Okey, jadi ini rasa tak akan salah lah. Maka sama macam contoh yang pertama tadi, kita tulis 12 di sini, bawah dia sin 98 sebab dia sudut. Kanan pula kita tulis R, bawah kita tulis sin 31.13 darjah. Okey, maka macam mana kita nak kira R? Macam mana kita nak kira R? Apa kita perlu buat? Macam mana kita nak kira R? Okey, siapa boleh bagi tahu? Macam mana cara nak kira R? Tahu tak? Yang sin 31.13 tu darabkan dekat sebelah.
Ya, sin 31.13 ni, okay, dia guna color lain eh. Sin 31.13 ni, kita darabkan ke sebelah sini. Okay, so berapa jawapannya untuk R? Berapa jawapan untuk R? Tolong type dalam chat room. Okay, 8 orang yang betul pertama, cuba bagi star eh. Okay, Ridwan 1, Iheng 1, Desmond 1, Aina 1, Ailif betul 1, Harry 1, Singi betul 1, Xiaoen pun betul 1. Habis 8 orang, okay. Dah, Fadila pun betul, Elia pun betul, Miftahul, Usaid, Alis pun betul, Azwaliza betul, Yuyen, Darren betul, Raja, Amir pun betul. Okey, jadi jawapan dia ialah 6.265. Dalam soalan ini dia kata jarak tu dalam kilometer. Okey, jarak dalam kilometer. Right, so itu sahaja jawapannya.